Hai semua, okey kali ni saya just nak share cara nak simpan strawberry supaya dia tahan lebih lama. So bila anda beli apa-apa strawberry, tak kiralah jenama atau keluaran tempatan ke atau keluaran luar negara ke, so kadang-kadang strawberry tu dia akan cepat rosak. Dahlah mahal kan strawberry, lepas tu rosak pula. Kalau perasan dia akan jadi cepat berkulat dan lembik. So, kali ni saya just nak share cara saya simpan strawberry supaya ia tahan lama. Saya pernah cuba simpan dan dia boleh tahan sampai 2 minggu. Ha, 2 minggu begitu. So, cara dia mudah sahaja. Okay, cuma keluarkan strawberry ni dulu daripada kotaknya. Cantik kan buah strawberry ni? Merah dia mengancam. Okay, kemudian kita akan basuh bersih begini. So, buang yang kotor-kotor tu. Dan kalau ada buah-buah strawberry yang memang dah lembik dan busuk, jadi kita boleh terus buang lah. Okay, selepas dah dibersihkan, jadi kita boleh toskan airnya. Saya gunakan penapis ni sebab mudah nak toskan air dia. Okay, kemudian bentangkan tuala dan taburkan saja strawberry ni ke atas tuala. Gunakan tuala yang serap air ya. Tujuannya supaya strawberry ni dia kering dan kita tak nak ada lebihan air tu banyak sangat. Sebab strawberry yang lembap dia akan menyebabkan memang cepat rosak lah. Ya, tapi kalau nak guna lambat lagi, so tak basuh dulu pun tak apa. Okay, cuma kita akan terus keringkan begini untuk buangkan moist yang berlebihan tu dan simpan. Okay, saya nak gunakan untuk esok. Sebab tu saya basuhkan siap-siap. Sebab senang bila nak guna terus ambil je. Okay, seterusnya sediakan bekas. Saya ada bekas lebar ni. Dan letakkan tisu di dalamnya. So, gunakan tisu yang jenis serap air tu ya. Bukan tisu yang jenis tak serap air. Okay, kemudian masukkan saja strawberry ni ke dalamnya. Aturkan secara jarak, ala-ala penjarakan sosial gitu. Sebab kalau berhimpit nanti dia akan cepat lembik dan rosak. Tapi kalau anda ada bekas yang kecil saja, so tak ada masalah. So cuma balutkan setiap strawberry itulah dengan tisu dan simpan. Okay, pastikan kalau ada buah-buah yang memang rosak ni, cepat-cepat asingkan. Nampak tak macam ni? Ha, ni contoh yang dah lembik, so dia akan buat rosakkan buah yang lain. Kita buangkan saja dulu. Okey. Dan kalau perasan ada yang lembab-lembab dekat tisu tu, so kita biarkan kering saja lagi sedikit. Bila dah kering, tutup saja dan simpan dalam peti sejuk. Dan bila nak guna, kita boleh gunakan. Okey, saya memang banyak buat dessert menggunakan strawberry. Okay, ni contoh-contohnya, ada pancakes, strawberry pie, bread pudding dan macam-macam lagi lah. Okay, mula-mula dulu setiap kali nak buat dessert je, saya terpaksa pergi kedai lah untuk beli buah yang fresh. Sebab dulu tak reti lagi nak simpan cara macam ni. Dan sejak saya menggunakan cara yang macam ni, alhamdulillah buah lebih lama. So, bila nak guna je terus ambil daripada peti sejuk. Okay, semua itu saja perkongsian saya. Selamat mencuba!